Hai, assalamualaikum. Selamat tengah hari. Hari ini kita nak buat kerabu kaki ayam. Bahannya adalah kaki ayam yang dah direbus sampai empuk. Lepas tu kita potong belacan, asam jawa, timun yang diparut memanjang, carrot dah diparut, cili merah besar, cili hijau, cili merah kecil, cili merah besar yang dipotong halus, bawang merah besar dipotong halus, tomato diiris halus, daun limau purut, limau, jom tengok saya buat. Mula-mula masukkan cili merah besar. Lepas tu masukkan cili hijau besar, cili hijau kecil. Lepas tu masukkan belacan. Lepas tu masukkan asam jawa. Lepas tu tambahkan air sedikit. Okay, dah tu dah tambah air, kita blender sampai halus. Okay, jadi blender ni hasilnya. Okay, siapkan bekas kosong. Masukkan kaki ayam. Masukkan ke semua bahan-bahan ini. Kita masukkan timun. Masukkan carrot. Masukkan tomato. Masukkan semualah sini. Limaunya nak kena peletakkan dulu. Last sekali masukkan yang bahan dari blender. Tu masukkan garam sedikit, masukkan lagi ajinomoto sedikit, lepas tu masukkan gula sedikit, nak bagi ada rasa manis, masin, masam, semua ada rasa. Lepas tu kita kacau sampai rata ya. Okay, kita kacau sampai seperti. Sebati dah boleh dihidang. Okey, kerabu kaki ayam kita sudah siap. Selamat mencuba. Resipi mudah, simple, senang dibuat. Selamat mencuba ya. Jamin sedap.